Hello guys, GB, itu Wang di cari na, bus di cawle jadi mui. Sebab mui tak kalah kor tu je, BTB secretary lah ko. Tu tu bahagian nak lop, mui tak kadiu. Itu jadi Wang di BTB secretary lah ko. Parfali nanti kisah. Tu ada, Peter ke China ekspor saja. Bahagian saja beli nanti kisah, ada tu Peter ni nak usio, jadi taruh macam. Ini deh, juga lah saman kena kita kan. Kasper pun nasi tu. Do, ni cik nama siapa? Oh, kau apa? Dah sedih, Bang Ti. Bye bye. Hai dah, fight, hai dah. Dia makan cerlu sudi pengcina sedih. Cerlu supusti deh. Kamu. Dia cingkau di pengcul aja. Mohon rah rasta itu aja. Itu par guru ni jadi oleh cenut ni bau. Aroh nak korai oleh. Ada wang ti. Aroh opo deh. Wang tu, Luisu Wang tu. Jengkau jauh lagi kan? Driver dua je. Hai. Mana? Hai. Ah, cai mai yun, tak muka. Yun siapa? Aje. Ini kalau bayi lah, contoh pun tak kita. Ini pun cenderung yang tengah. Hey, kalau macam mana? Ayoh. Anda siapa? Kalau cepat pergi. Ani kalau mungkin foto pernah fasa nak pergi. Hey, betul. Ini adalah pengeluaran. Hey, pengeluaran itu. Bahasa ni itu ya. Ah, ini apa? Ini pembalian tu. Ah, kau cek dia. Ingat ada muiara penyihir. Ini apa? Ini apa? Ini ada makan cincau di pungcina se, lo cincau lo jaga nolop ina sedih. Ini kan pelak kan? Boleh jadi, boleh cincau cincu bawa.